So, hello guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. Hari tu, Api satu buat unboxing untuk this new formula daripada Cetaphil Gentle Skin Cleanser. Tapi Api tak tunjuk pun dengan korang macam mana Api pakai this. Sekarang Api dah prepare awal tadi satu air dalam ni. So, air ni Api akan gunakan sponge. Sponge ni Api akan guna untuk bersihkan dia, akan lap. Cuma kali ni Api akan buat and tunjuk dekat sini, just guna this new Cetaphil Gentle Skin Cleanser. Yang ni adalah formula baru and dia sangat-sangat best bila korang pakai dekat korang punya skin. And bila korang pakai kan, dia tak rasa macam panas-panas macam formula yang lama tu. This is much better and I really recommend untuk siapa-siapa yang tengah ada masalah skin. Sebab kalau korang tak pilih pencuci muka yang okay, please out. Baiki this. Okay, kita jalankan baiki. Okay, kalau kita tak jaga skin kita melalui basic. Yang basic ni, yang macam cleanser ni adalah salah satu punca yang boleh menyebabkan skin korang irritated. So, bila korang pilih cleanser yang betul and korang choose yang cleanser yang betul-betul nice untuk korang punya skin, mungkin korang akan dapat skin yang flawless after this. Ini bukan perkara biasa lah sebab Apis banyak guna cleanser, mostly cleanser yang jenis foaming or gel cleanser. Memang tak, yang brand lain lah memang agak tak sesuai dengan my skin, especially yang foaming cleanser. Yang foaming cleanser tu sangat-sangat buat my skin ada acne, dia akan tumbuh jerawat, especially kalau Apis pakai cleanser yang ada perfume. Tapi yang cleanser daripada Cetaphil, mostly cleanser daripada Cetaphil, dia tak ada mengandungi apa-apa fragrance. Okay, kalau produk tu tak ada fragrance, potensi kulit korang untuk dapat irritate ada rendah. Jadi, make sure korang kena pilih produk yang betul. So, kita nak try dulu this cleanser. Okay, macam biasa, ini produk yang Hafiz pakai. Hafiz akan shake dulu supaya kandungan dalam ni macam stable lah. So, I will put into my hand. Biasanya Hafiz akan pakai satu pump lah sebab cimak. Kan Hafiz pakai apa, double cleansing. So, bila pakai double cleansing, Hafiz gunanya hanya guna satu pump je. Okay, and then we gonna apply sebelah ni. Kita nak fokus bahagian ni dulu, okay? Kita akan fokus bahagian ni. Okay, mungkin kita boleh letak dulu lah. Korang boleh tengok. Okay, this is my actually skin. Korang boleh tengok masih ada bekas jerawat. Video ni memang tak edit. Okay, korang tengok ya. Okay, korang boleh tengok kening Apis. Okay, Apis tak pakai apa-apa dekat kening. Tapi ramai yang tanya Apis, Apis pakai apa dekat kening. Apis tak pakai apa-apa dekat kening. Dia memang natural macam tu. Right now memang genetik Apis. Okay, okay, korang kena gentle je bila korang cleansing your face. Kena lembut-lembut to your skin. Okay, and then we using this sponge and put, kita tarik, kita tak dekat our skin. Okay, kamu tengok dia dah hilang bekas jerawat nampak. Okay, okay, kamu tengok. Okay, kita nak clean dia. So, sekarang ni Apis nak buat double cleansing. So, okay, ni Apis dah clean betul-betul. Korang boleh tengok dekat sini. Okay, dia nampak lain kan. Yang ni, yang Apis cuci tadi, dia melekat dekat sini. So, dia akan more proper macam sambil kita cuci, dia akan exploit our skin gentle, macam gentle exfoliate. Okay, yang ni Apis pakai double cleansing. Biasanya Apis pakai produk lain, tapi disebabkan video ni Apis nak fokus berkenaan dengan this cleanser, kita guna double cleansing just using this product. Okay, kita kena gentle, okay? Tapi Apis buat sampai sini je lah, sampai bahagian muka je. Bahagian leher Apis tak letak sebab nanti baju Apis basah. Okay, korang boleh tengok dekat sini. This color cleanser, dia sangat-sangat clear and dia tak foaming. So, sangat bagus. First, dia tak ada macam soap, sabun dalam ni.
Second, dia sangat-sangat gentle. And then dia ada niacinamide dalam ni. Macam yang kita tahu, bila produk tu ada niacinamide, dia ada kebolehan untuk mencantikkan kita punya skin. Dia sangat-sangat moisturizing and I really love this. Yang ni surface yang kotor tadi. Tak apa, kita cuci je. Nanti kita cuci pakai air. Kita rajin exfoliate kita punya skin. Potential untuk skin kita bersih is more higher lah, macam 100%. So korang kena make sure korang punya skin betul-betul bersih sebelum korang tidur ataupun lepas korang berpeluh. Okay, see, korang boleh tengok, this is my real skin. I never edit my video. Okay, ni adalah selepas kita pakai this cleanser. Firstly, dia tak ada rasa macam tingling sensation. And then korang punya skin, dia tak ada rasa tightness. Dia tak akan rasa mengetat sebab dia sangat-sangat moisturizer. Bila korang pakai dekat korang punya skin, feeling macam ketat tu memang langsung tak ada. And this is the highly recommended product. Thank you for watching. Kalau korang ada any recommendation, apa-apa idea untuk Apis buat next video, mungkin korang boleh letak dekat komen bawah ni. And thank you for watching me. And jangan lupa pakai sunscreen and subscribe to my YouTube channel. Okay, bye guys.